Hey guys, video kali ni aku nak bawa korang ke negara matahari terbit, Osaka, Jepun. Hampir 7 jam penerbangan kami daripada KLIA 1, akhirnya kami sampai juga di Kansai Airport, Jepun. Masa kami pergi ni, suhu di Jepun sekitar 11 darjah Celsius. Rasa macam sejuk-sejuk aircon macam tu. Ya, kita pakai dulu. Apa weh? Waktu kita orang sampai pun sekitar jam 8 malam, jadi kita orang dinner dulu sebelum check-in ke Airbnb yang telah kami tempah. Dalam Kansai Airport ni ada sebuah restoran ramen yang halal, jadi kita orang pun makan je lah dekat situ sebab malas nak cari tempat lain. First time beli ramen kena ambil sup dekat mesin ni. Canggih kan? Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kau makan, kau kena pulang balik. Settle makan malam, kita orang pun terus pergi ke stesen kereta api beli tiket ke Namba, di mana kita orang akan bermalam di sini untuk 5 malam. Dari Kansai Airport ke Namba, ambil masa perjalanan lebih kurang dalam 40 minit untuk sampai. Sampai je di Namba, kita orang terus check-in ke Airbnb iaitu Trio Namba. Ini bilik kita orang untuk 5 malam. Tapi bilik je tau, bilik air dekat luar. Dekat Trio Namba, semua kemudahan disediakan. Tempat basuh baju pun ada untuk korang yang stay beberapa hari di Namba. Apa lagi? Settle unpack, kita orang terus rest untuk first trip di Osaka esok. I'm the man, I win. Gotta go up. Sebab dulu kau beli, lepas tu pergi dekat kami. Checkpoint dia untuk ambil. Untuk hari pertama, seawal jam 8 pagi kami dah keluar dan pergi ke stesen kereta api Nishinari untuk ke Fushimi Inari Shrine. Dari Nishinari ke Kyoto mengambil masa lebih kurang 1 jam 30 minit untuk sampai dan korang kena transit di Chuo, Osaka. Kereta api dari Chuo ni baru boleh terus pergi ke Kyoto. Sampai je di stesen Fushimi memang lain guys, sebab dekat sini boleh dikatakan kawasan rural. Di sepanjang perjalanan untuk ke kuil Fushimi Inari memang meriah dengan kedai-kedai yang menjual makanan street food. Tak sah korang kalau datang Jepun tak makan makanan signature Jepun macam kek ikan ni. Banyak jenis makanan korang boleh jumpa, tapi tak semuanya halal tau. Jadi sebelum beli tu korang tanyalah penjual tu halal ataupun tidak. Dalam banyak-banyak makanan yang kita orang cuba, mochi dengan strawberry ni antara yang sedap pernah aku makan. Sampai je di pintu utama kuil Fushimi Inari, banyak bangunan-bangunan yang mempunyai fungsi tersendiri, tapi main yang kita nak pergi adalah tiang gerbang orang yang famous tu.
Suatu ketika dulu di Fushimi, musang dianggap sebagai utusan ataupun penyampai mesej. Sebab itulah korang boleh nampak banyak patung musang di seluruh kawasan kuil-kuil di sekitar kawasan ni. Ni penderma-penderma dapat satu tiang. Penderma dapat satu tiang. So nama dia ada ukir ni. Gerbang oranye juga dikenali sebagai Orange Torii Gate di mana ia dibina di sekitar Gunung Inari dan pembinaannya berdasarkan sumbangan yang diberikan oleh individu. Lagi banyak dia sumbang, lagi besar Torii Gate yang dibina untuk mereka. Boleh dikatakan lebih kurang 10,000 torii telah dibina di sekitar kawasan pergunungan ni. Memang cantik betul kawasan kuil Fushimi Inari dengan landscape daun-daun berwarna oranye ketika musim luruh. Lebih kurang 2 jam di Fushimi Inari, kita orang kemudian menuju ke stesen kereta api tadi untuk pergi ke Ukiyo Kyoto pula. Dari stesen Fushimi Inari, kita orang perlu pergi pula ke stesen Higashiyama dan kemudian dari Higashiyama kita orang menaiki bas untuk betul-betul sampai di Ukiyo Kyoto. Perjalanan menaiki bas pula untuk sampai ke destinasi lebih kurang dalam 40 minit. Macam itulah. Tak perlu transit pun. Bas ni nanti akan turun betul-betul di kawasan Ukiyo Kyoto. Sampai je di Ukiyo, memang teruja sebab pemandangan dekat sini cantik betul. Dan masa kita orang datang hari ni, penuh dengan pelancong. Memang meriah. Dekat kawasan Ukiyo, korang boleh jumpa ataupun cuba sendiri untuk menaiki rickshaw. Dia macam beca versi tak naik basikal tapi guna tenaga mereka sendiri. Hebat kan? Yang paling penting, misi kita orang untuk masuk ke kawasan pokok buluh yang famous di kawasan Ukiyo ni. Dari stesen bas tadi, korang kena berjalan kaki lebih kurang 15 ke 20 minit untuk sampai. Jujur aku cakap guys, kawasan pokok buluh ni biasa je. Tak ada sangat pun aktiviti yang korang boleh buat selain untuk tangkap gambar. Kebetulan pula hari ni kita orang datang tu ramai sangat pelancong. Jadi laluan jadi sempit dan sesak. Tapi overall, views kawasan pokok buluh ni bolehlah untuk korang kunjungi. Dah penat jalan seharian? Kita orang pun singgah di sebuah restoran halal iaitu 448 Yon Hachi untuk makan burger famous diorang iaitu burger daging wagyu. Surprisingly, nak order makanan dekat sini senang je tau. Guna mesin je. Once bila makanan korang dah siap, tinggal tunjuk resit dan ambil makanan. Guys, daging wagyu dia tu tebal. Harga burger wagyu ni Rp1,800 bersamaan dengan RM57.
Dekat Jepun, jam pukul 4.30 ke 5 petang pun dah mula gelap tau. Kira macam waktu senja dekat Malaysia. Dah settle makan, perut pun dah kenyang, kita orang pun terus pergi ke bandar Kyoto untuk melihat kuil Hokkanji Temple di waktu malam. Tidur. Walaupun waktu malam, bandar Kyoto tetap meriah dengan pelancong. Jalan-jalan di kawasan Kyoto ni tak bosan langsung sebab views dekat sini memang cantik walaupun waktu malam. Sejuk weh. Malam kat Jepun yang sejuk walaupun berapa? 8 ni. Sejuk. Tapi best. Kau jalan jauh mana pun tak penat. Yang paling buat aku kagum, mostly tempat yang kita orang pergi hari ni tersangatlah bersih. Nak nampak sampah pun susah. Kalau korang datang malam dekat Hokkanji Temple ni, memang cantik lah. Sebab bawah ni oren, atas tu biru, langit tu, so dia macam kontra. So kalau korang datang, korang ambil kat situ gambar, memang cantik lah. Jom, kita explore dulu. Waktu malam, kuil Hokkanji Temple tidak dibuka untuk orang awam. Jadi kalau korang nak masuk ke kuil Hokkanji Temple, korang bolehlah datang di waktu siang. Memangnya korang wajib datang ke kuil Hokkanji Temple sebab ia salah satu bangunan ikonik kalau korang datang ke Kyoto. Alang-alang kalau korang dah ada dekat Kyoto, bolehlah singgah ke Halal Ramen Honolulu. Masa kita orang sampai, ada juga pelancong dari Malaysia yang datang makan dekat sini. Aku pun orderlah makanan aku, iaitu Special Rich Chicken Ramen. Sama-sama. Akam. Sedap. Hari ni kita dah pergi area Osaka. Kita dah beli pas one day Osaka. Let's go. Specialnya pas ni, korang boleh gunakan juga untuk masuk ke tempat pelancongan di sekitar Osaka. Sekarang kita berada di Jepun punya stesen TV. Job. Dia macam Media Prima lah kat Malaysia. Tapi ni besar gila. Dari Namba kita orang turun di stesen Chuo, betul-betul berhadapan dengan bangunan Job K ni. Destinasi pertama kita orang di Osaka adalah untuk pergi ke Osaka Castle. Tempat wajib korang kena pergi bila dah sampai di Osaka. Dan untuk kita orang masuk pula ke Osaka Castle, kena berjalan lagi lebih kurang 10 minit. Yang malas nak berjalan tu, korang boleh naik baji. Osaka Castle dikelilingi dengan tembok yang besar serta parit yang luas. Checkpoint korang dah betul-betul masuk dalam Osaka Castle adalah pintu gerbang yang sangat besar ni ha. Tengoklah pintu gerbang Castle pun, tebal betul. Untuk pengetahuan korang, Osaka Castle merupakan bangunan peninggalan budaya yang dilindungi oleh Jepun dan ia dibina pada tahun 1496. Menara utama Osaka Castle yang paling tinggi korang nampak tu, ia merupakan simbol kota Osaka. Dan paling menarik, Osaka Castle dah 3 kali dibina semula. Dan kedudukan Osaka Castle yang sekarang ni bukanlah kedudukan yang sebenar masa ia mula-mula dibina dulu.
Osaka Pass, korang tak perlu beratur panjang untuk beli tiket. Sebab tu aku suggest kat korang, beli je terus Daily Pass ni. Sangat-sangat menjimatkan masa. Bandar Osaka juga kau boleh actually sekeliling kau boleh tengok Bandar Osaka. Cantik. Present to you Osaka. Osaka Castle ni ada 4 tingkat dan tingkat keempat ni adalah viewpoints untuk korang melihat pemandangan di sekitar Bandar Osaka. Dalam Osaka Castle ni juga terdapat pameran dan simpanan kisah-kisah sejarah untuk korang pelajari. Korang juga boleh bersiar-siar di sekitar Taman Osaka Castle serta melihat persembahan muzik dari pemuzik lokal yang dilakukan berhadapan dengan Osaka Castle itu sendiri. Seterusnya, kita orang pergi pula ke Tempozan Giant Ferris Wheel untuk melihat pemandangan di sekitar Osaka. Serius guys, memang betul-betul besar Ferris Wheel ni dengan ketinggian 112.5 meter ke udara. Macam biasa, guna Osaka Pass je untuk masuk. Korang boleh pilih sama ada nak naik gondola biasa ataupun gondola lantai kaca. Kita ambil yang kaca kat bawah, so boleh nampak bawah. Untuk naik gondola yang lantai kaca, korang kena tunggu 3 ke 4 minit untuk naik sebab memang limited. So dalam Ferris wheel Dah naik gondola special ni memang terus rasa gayat guys sebab boleh nampak bawah sekali tau. Tapi yang paling best, korang boleh tengok view di persekitaran Osaka Harbour dengan lebih jelas. Untuk pusingan penuh Tempozan Giant Ferris Wheel ni akan ambil masa lebih kurang 15 minit. So, korang ada banyak masa untuk experience sky view bandar Osaka. Memandangkan Santa Maria Cruise pun juga berdekatan, kami pun ambillah peluang untuk naik cruise di Osaka Harbour. Arigatou gozaimasu. Break your walls down, you reinforce them. Thought that we would rule the world, but you abdicated. I let you go. No crown, no throne. You said you would always be here. Drink the bottle alone. Cruise yang disediakan hanya untuk korang melihat pemandangan di persekitarannya. Ni bukan cruise yang macam korang naik dekat Langkawi tu tau. Ingatkan masa kita orang berada di atas Santa Maria Cruise ni kejap je. Tapi sebenarnya hampir 45 minit kita orang berada di atas cruise ni. Memang lama. So, okey lah untuk healing kan? Aku suggest korang duduk di dek atas untuk tengok view lagi cantik.
Dah puas lihat pemandangan di Osaka? Next destination kita orang nak pergi ke Dotonbori. Dotonbori juga antara tempat yang wajib korang kena datang tau kalau berada di Osaka. Sebab dekat sini ada spot famous untuk bergambar iaitu di hadapan papan iklan Glicoman. Tengah Gliko. Dia macam kira tak sah lah kalau korang datang Dotonbori tapi tak bergambar dekat Glicoman. Actually dekat sini macam Bukit Bintang. Dia macam Bukit Bintang tapi sejuk. Banyak jugalah aktiviti yang korang boleh buat dekat Dotonbori. Korang boleh shopping dan dekat sini pun korang boleh naik river cruise. Tapi nak naik cruise yang ni korang kena beli tiket baru. Kaunter betul-betul berhadapan entrance. Harga cruise pula berharga RM1,200, lebih kurang RM39. Korang akan berada di atas cruise ni selama 15 minit dan korang akan dibawa sightseeing di sepanjang Dotonbori. Dan lagi satu benda wajib korang kena cuba bila dah sampai dekat Dotonbori. Korang kena cuba kuih duit shilling 10 yen yang viral ni. Walaupun duit kuih 10 yen tapi harga dia 500 yen je, dalam 16 ringgit. Kuih ni viral sebab bila korang gigit, korang kena tarik cheese tu sampai putus. Rasa dia biasa-biasa je lah, macam makan waffle yang inti tu ganti dengan cheese tarik. Waktu malam dekat Dotonbori lagi meriah daripada Kyoto. Boleh dikatakan di sepanjang lorong utama dan persimpangan dekat Dotonbori ni memang meriah dengan kedai makanan dan street food. Segala jenis makanan yang famous dekat Jepun korang boleh jumpa dekat sini. Tapi kena ingat, sebelum korang beli kena pastikan halal. Kalau korang nak explore makanan Jepun dan shopping, bolehlah datang ke Dotonbori. Untuk hari keempat pula, kita orang nak pergi jauh sikit daripada Osaka. Dari Airbnb, kita orang terus pergi ke stesen Shin Imamiya untuk pergi ke Nara.
Osaka ke Nara pula ambil masa lebih kurang 40 minit untuk sampai. Selalunya dekat Nara, orang akan pergi untuk tengok rusa. Katanya rusa-rusa dekat Nara ni jinak-jinak. Dari stesen nak ke Nara Park dalam 15 minit juga perjalanan untuk sampai. Dan dekat Nara ni lah ada satu kedai mochi legend. Setiap hari diorang akan buat mochi tu fresh dan terus jual kepada pelanggan. Kalau korang bernasib baik, boleh tengok diorang buat mochi dengan cara tradisional sekali. Mochi green tea kot. Dalam tu ada kacang merah sebenarnya. Kita dah sampai ke Rusa Park. Nampak dah. Dia dah keluar kat sini. Dia buka 8 pagi. Kita datang awal, kurang lagi tak ramai orang. Sampai pun dekat Nara Park. Uniknya dekat Nara Park diorang akan lepaskan rusa ni macam tu je. Tak perlu pun ada pagar ataupun kandang. Korang juga boleh nak bagi rusa makan dekat sini. Boleh cari anti ni berdekatan. Korang kalau dah pegang makanan rusa tu, siap sedialah sebab rusa-rusa tu boleh bau dan mesti akan kejar dan gigit baju korang. Waktu tengah hari pula, kita orang singgah di Kurumon Market. Dekat sini macam-macam jenis seafood yang korang boleh cari dan jumpa. Harga pun berpatutan lah. Memang rambang mata bila tengok seafood dekat Kurumon Market. King crab dan snow crab pun ada jual. Aku nak try unagi dekat sini. Untuk korang pula kalau nak dapatkan harga seafood murah dan berbaloi, kena rajin-rajin survey sebab harga setiap kedai agak berbeza walaupun jenis seafood dan berat yang lebih kurang sama. Paling penting, dah datang Jepun tak sah kalau tak cuba makan Wagyu Grade A5. Dekat Dotonbori ada satu kedai Wagyu yang halal certified iaitu Osaka Pangga. Korang boleh pilih untuk makan daging Wagyu mengikut cara potongan daging Wagyu tu, ala carte ataupun ambil je set terus. Aku suggest dekat korang, better ambil set terus sebab jauh lebih murah berbanding ambil ala carte. Tengok guys, marble fat dekat Wagyu tu. Cantik betul.
Untuk portion set yang kita orang ambil ni pun banyak dan puas untuk 3 orang makan. Jom, kita cuba rasa daging Wagyu A5. Memang lembut, juicy dan rich dengan flavor beef. Rata-rata yang datang makan dekat sini pun orang Muslim dan pelancong dari Malaysia. Memang highly recommended. Pukul 5.30 pagi, aku dah bangun dan bersiap. 6.30 terus keluar dan pergi ke stesen kereta api dan menuju ke Shimaya. Stesen yang kita orang kena turun dekat Shimaya adalah di stesen Universal City. Nak tahu kenapa aku excited? Sebab hari ni kita orang akan masuk ke Universal Studio Jepun. Korang memang kena datang awal dekat sini sebab walaupun gate buka pada pukul 9 pagi, tapi masa kita orang sampai dalam 7.20 pagi dah berapa panjang. Untuk tiket kita orang beli dekat Klook je. So korang tak susah, ada map. Kau nak ke mana, ada location. Tidur dah nampak. Waktu ni kita orang terus pergi ke Nintendo World sebab orang masih tak ramai, jadi kita orang boleh masuk terus, tak perlu queue. Tapi kalau korang datang lambat, korang kena reserve slot untuk masuk ke dalam dengan menggunakan apps USJ. Sampai pun guys dekat pintu masuk Super Nintendo World. Gelang Mario ni berharga RM4,000, lebih kurang RM128. Bestnya gelang ni korang boleh berinteraksi dengan elemen-elemen di persekitaran Nintendo World. Memang banyak spot-spot yang korang boleh berinteraksi dengan gelang Mario, jadi banyak aktiviti untuk dilakukan. Untuk main ride dekat Nintendo World pula, kita orang kena masuk Bowser Castle dahulu. Dalam Bowser Castle, kita orang main Mario Kart. Korang boleh berlumba dengan pemain lain untuk kumpul mata dan jadi juara. Bagi peminat Super Mario, mesti banyak Easter eggs yang korang akan jumpa dan mengimbau childhood memories korang. Dalam Super Nintendo World juga banyak kedai-kedai yang jual cenderahati dan juga gift. Macam-macam jenis barang lah korang boleh jumpa. Aku pun beli beberapa souvenir sebelum masuk ke theme park yang seterusnya. Untuk theme park kedua yang korang wajib pergi bila dah sampai USJ ialah Harry Potter. Sebelum masuk ke Harry Potter, aku dah book siap-siap slot masa dekat Super Nintendo World. Jadi tak perlu untuk aku queue panjang-panjang.
masuk je terus. Bila masuk je dalam pintu gerbang Hogsmeade, tersangatlah details dan aku rasa memang macam dalam filem. Dekat Hogsmeade ada 2 ride yang korang boleh naik. First, mini roller coaster ni. Untuk yang gayat dan penakut, tak perlu risau sebab ride roller coaster ni chill-chill je. Tapi sebelum naik second ride, kita orang lepak jap sambil minum butterbeer. Nama je butterbeer tapi bukan beer betul-betul tau. Dia rasa macam root beer versi flavour cinnamon. Sambil minum, kita orang pun berjalan di persekitaran Hogwarts. Cantik betul view Hogwarts dari side Black Lake ni. Memang details hasil seni bina replika Hogwarts dekat Universal Studio Jepun. Dekat Harry Potter juga ada persembahan spare class serta tongkat-tongkat ikonik Harry Potter yang dijual untuk korang beli dan gunakan macam gelang dekat Super Nintendo World tu. Untuk ride kedua, kita orang kena masuk Hogwarts dan queue selama 65 minit untuk naik ride penyapu Harry Potter yang mana kita orang tak boleh rekod pun kat dalam tu. Sorry guys. Tapi jujur guys, aku cakap ride yang ni memang best. Disebabkan 2 main theme park yang kita orang teringin sangat nak pergi dah settle, jadi theme park yang lain kita orang chill-chill je. Memang ramai pelancong yang datang waktu ni, jadi waiting time kita orang untuk masuk park dan queue untuk ride dari 40 minit hingga ke 80 minit. Selain Super Nintendo World dan Harry Potter, banyak sebenarnya lagi theme park yang korang boleh pergi seperti Jaws, Jurassic Park, Universal Wonderland, Hollywood, New York, Spider-Man, Minion Park pun ada. Dan lupa aku nak cakap, USJ ni beroperasi seawal jam 9 pagi sehingga 9 malam. Itu saja guys vlog Jepun aku. Thank you so much for watching. So, jumpa di next video.